Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Buka kotak yang beta box ni, walaupun dekat page ni. Okay, sebab ramai yang tanya, suruh buat review sikit pasal box ni untuk kita isi ikan laga. Kebanyakan pakai ni untuk isi ikan laga lah. Sebab dia tersusun rapi, lepas tu kaca dia pun jelas. Okay, apa-apa kita try buka dulu. Okay. Okay, beta box ni dia size dia 4 inci. 4 inci, tinggi dia pula 5 inci. Okay, tinggi dia 5 inci. Lepas tu dia punya penutup ni. Okay, ni penutup dia tak ada lubang tau. Kalau orang kena lubang kan tempat cucuk benda yang panas tu, kita tebuk. Okay, kalau tak nak tebuk pun boleh juga kita tutup lah. Tapi buat air separuh. Macam tu. Lepas tu 2-3 hari sekali kita buka pun boleh. Dia bertahan. So, yang kualiti plastik ni dia memang first confirm cantik lah. Dia punya design dia pun kemas. Okay, korang boleh nampak eh. Memang kemas. Lepas tu yang ni dia bukan plastik macam plastik biasa tau. Dia macam plastik kaca lah orang panggil lah. Eh, dengar eh. Ha. Okay, so kualiti dia lagi bagus. Lepas tu kalau kita letak ikan, kita ikan tu kita akan nampak lagi clear lah. Nampak lagi jelas. So, kita boleh lah susun. Kalau ada 3-4 ekor, kita susun je atas macam ni. Kita boleh susun. Pun dia takkan jatuh. Dia memang stabil. Okay. Luas dia tempat bekas ni. So kalau korang yang berminat boleh terus WhatsApp. Kita ada buat agar promosi untuk pembukaan yang terbaru ni. Sebab dah lama tak meniaga kan. So kita akan buat masa ni. Sekarang kita meniaga sikit-sikit dulu. Tu je lah kot untuk video review beta box ni. Kalau korang berminat boleh terus WhatsApp. Kita boleh post ataupun datang sini ambil. Ataupun nak kita hantar terus ke tangan anda pun boleh. Area KS sahaja. Itu kita charge lain lah. Ni kita boleh post. Okay. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe video ini yang belum subscribe. Okay. Bye-bye. Thank you.